kasih sahabat-sahabat semua. Kita menggunakan kita salah jamiah. Kita soal apa ni? Kalau mu'allifu rahimahullahu nafa'na bihi Wabi'ulumihi fiddaraini Amin ya rabbal alamin Pujuk dah dah bincang dah kan? Ya. Yeah. Dengki. Dengki ya. dah, dengki. Dengki ya, dah. Ya, dengki. Hmm. Ya, Qalan mu'allifu rahimahullah. Tengok atas sekali ya. Pujuk. Ini contoh-contoh sifat mazmumah. Mana dicela syarak. Tuhan benci sifat ni. 10 sifat semua sekali. Kita dah bincang ujuk bangga diri. Dah bincang. Atas amalan ta'at pada Allah. Jadi ujub ni berkisar kepada persepsi dia kepada diri dia ya. Betapa hebatnya amalan dan ilmu dia. Dan riak pula adalah berkisar kepada dia talabul manzilah. Menagih pangkat di hati manusia. Macam mana manusia nak menilai dia sebagai orang yang alim, sebagai orang yang hebat, yang warak. Ha, begitu. Jadi kalau ujub ni berkisar kepada dia dan persepsi pandangan daripada diri dia. Hebat, panggung diri dia. Kalau riak ni pula berkisar kepada macam mana dia nak orang pandang dia. Ha, dia nak orang pandang dia. Riak. Ya? Riak menagih pangkat di hati manusia. Lawan kepada sifat ikhlas. Uh, ada riak dalam amal, kebajik, amal ibadah yang wajib. Contoh, dia tak semayang zuhur. Dia jadi semayang sebab balik rumah pak mentua dia. Jadi, dia buat sesuatu bukan kena Allah tapi kerana pak mentua dia. Dia panggil riak dalam perkara wajib. Ada riak dalam perkara sunat. Dia tak semayang qabliyah. Dia tak semayang ma'aliyah dia dan dia keluar dengan kawan-kawan dia jadi kau beliah dia selalu. Ya. Yeah? Ha, dia tak sayang duha. Mas, man, duha. Tamatah, rumah, sama -sama, tak vai duha. Tak Kalau kadudu rumah seorang-seorang tak pasal duha. Tapi dan balik ke rumah pak betul-betul. Eh hey, duha. Berduha ni. Itu riak dalam perkara sunat. Ya. Yeah? Ha itu sudah ya. Eh? Tapi ini minggu kita akan minta keadaan dengan dengki bahasa Arab dia hasad. Hasad. Qala al-mu'allif rahimahullah wa rafa'na bihi wa bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Äh. Telah berkata tuan mara rahimahullah semoga bermanfaat dengannya dan ilmunya untuk tujuan kebahagiaan dunia dan akhirat kita. Amin ya rabbal alamin. Hasad maknanya kedengkian dengki terhadap hamba Allah dah hasad dengki bahaya yang dengki ni bila kita dengki akan satu orang kita buat amal ibadah banyak mana pun habis pahala amal ibadah kita bahaya pahala malam ni punya ibadat datang majlis pengajian habis bila ada hasad dengki kerana hasad itu dia makan kebaikan seumpama api memakan akan kayu. Ha. ha? Bukan api dan sekar tu maksud lain. Ya. <laughs> Al-hasadu yakulul hasanati kama tahkulun narul hatabah. Nabi kata dengki ni dia makan kebaikan kita mana dia menghapuskan kebaikan kita buat pahala tahajud kita, pahala puasa Isnin Khamis kita, Pahala orang kita. Pahala, pahala di mandi zikir kita. Pahala ilmu kita. Habis pahala tersebut. Seumpama so, api memakan ka, kayu yang kering. Ya. Yeah? Kayu api. Makan kayu api. Nah, bahaya. Tengki ni. Kalau Nota kaki nombor. Dua. Kedengkian. Ni tak dia. Kedengkian. Al-hiqdu. Wal-hasadu. Kedengkian adalah menyimpan permusuhan di dalam hati disertai dengan perbuatan yang mengarah pada hal itu permusuhan. Permusuhan di dalam hati apabila seseorang itu mendapat nikmat dengan disertai dengan perbuatan yang menyokong permusuhan-permusuhan tersebut. Maksud dia bermusuh dengan orang yang punya nikmat yang Allah Ta'ala beri nikmat tersebut kepadanya tidak kepada kita. Contohlah, kita tak apa handsome. Abang Sahak handsome. Jadi, bila Allah Ta'ala bagi kepada Abang Sahak, tidak bagi kepada saya, saya pun rasa nak musuh kepada Abang Sahak. Kenapa Abang Sahak dapat? Bukan saya. Tak. Nah, Merasa kecil hati dengan Allah Ta'ala atas nikmat yang diberi kepada orang lain tidak kepada kita. Jadi, kita pun rasa kecil hati. Bermusuh dengan orang yang Tuhan beri nikmat kepada orang itu kalau tidak diberi kepada kita. Ha, boleh? Faham? Huh, musuh dengan satu orang yang Allah Ta'ala beri nikmat tersebut kepada dia tidak kepada kita. Ha, betul dia kata? Al-Hikdu huwa idmarul adawah menyimpan permusuhan dalam hati. Disertai dengan perbuatan yang membawa kepada permusuhan tersebut. Ini dipanggil iri, iri hati, dengki. Orang tu Allah Ta'ala bagi cantik kita Allah Ta'ala tak bagi cantik. Ataupun anak kita tak bercantik, anak jiran kita cantik. Dah cantik, cerdik pula dapat nurah naik pentas apa kali. Tuhan, kenapa tak beri pada saya? Kenapa bagi kepada anak orang tu? Apa mula rasa nak musuh pada orang tu. Sabit, dia tak ada dia tak ada pengusahan apa-apa, bukan apa-apa pada kita. Kekhnya, Tuhan bagi dia, tak bagi kita. Tiba-tiba, disebabkan iri hati, jealous, dengki, kita nak musuh dengan dia. Isunya adalah, Tuhan bagi dia, tak bagi kita. Sebenarnya yang kita tak perhatikan tu Tuhan. Tuhan kenapa bagi dia? Kenapa tak bagi kita? Nyodahnya kita benci pada orang tersebut sebab nikmat yang Tuhan beri pada dia dia. Oh. Halus tu, halus tu, dengki tu. Nah, jadi musuh orang sebab Tuhan bagi dia. Tak bagi kita. Nah. Ya. Tuhan bagi berjaya dalam pertanian. Kaya. Projek juta-juta. Contohnya. Kita buat tak berjaya. Tuhan bagi dia tak bagi kita. Apa jadi? Aduh, oh, betul. Nampak betul tak? Berjaya, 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 berjaya. Musuh dengan orang tu sebab sabik Tuhan bagi dia. Tak bagi kita. Dan peringkat lebih tinggi, iri hati dengki ni adalah bila dia tak berjaya. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Bagus dia kata. Alhamdulillah dia kata. Oh. Puan hati aku dia kata. Padahal yang muka dia kata. Bankrap. Ha, itu enak. Sebab Tuhan tak bagi dia. Bagi orang lain. Dan orang tu Tuhan tarik nikmat. Tu himu betul hati dia. Oh. Syok tu kata. Uh. Eh. Nah. Dia oh. ha. dengki. Ustaz Hayat ada rumah hakik. Tak? Empat rumah hakik. Contohnya uh. Dia tak ada. Tiba-tiba uh. Tiba -tiba musibah berlaku pada rumah hakik saya. Dia pun suka hati. Oh, uh Itu -huh. ah, peringkat dengki yang kedua. Tak? Nah. Ha. Nah, nampak? Wow. sama dengki sampai contohnya saja. Dengki Ustaz Hayat uh, rumah hakik tetap tali. Biar hanyut. Haa. Itu kaya anak tu. tu. Janganlah. Janganlah Ha, itulah dia. Bermusuh dengan orang yang ber, Tuhan beri nikmat pada diri dia. Tengok apa lagi kata Tuhan mengarah. Ini adalah sifat iri hati yang telah menguasai manusia dan juga memendam keinginan jahat untuk orang lain. Oh jahat tu ya. Uh, dahlah sifat iri hati tu menguasai diri dia. Dalam masa yang sama dia niat nak buat jahat macam cerita tetas tadi. Ya. Tu level yang the next level untuk dengki kan nah. uh, punya lah Saya makin makin tengok dengki yang sampai tahap bertindak untuk menangkan kedengkian ya, dia contoh dia tengok kero berjaya dalam pertanian pun tak berhati malam-malam datang jumpa yang dua mana racun, racun habis kan? ha, uh, itu tahap kianat dah tahap sabotaj kan? Nah. dia dengki anak orang perempuan anak uh, uh, anak perempuan tu cantik saya buat asik ha, uh, tak begitu itu dengki the next level Sampai satu, satu tahap, dia akan buat satu tindakan untuk memuaskan hati dia yang iri tadi. Ha, begitu ya. Yang dengki tadi. Iaitu memendam keinginan jahat untuk orang lain kalau dia boleh bertindak untuk tujuan tersebut. Dengki the next level. Ya, dia, level yang lebih teruk lagi. Ya. Ha. Ataupun boleh kita kata dengki itu adalah kata ulama' bercita-cita hilang nikmat dari satu hamba Allah. Ah, ha. Boleh kata gitu ya. Kita tak pernah bagi hati dia kata. Dengki itu adalah bercita-cita hilang nikmat daripada satu hamba Tuhan. Ha. Eh, itu pun dengki juga. Bercita-cita agar hilang nikmat daripada satu hamba Allah Ta'ala. Ya. Haa. Ha. Itu. Mana kita dengki kata supaya Allah tarik nikmat orang tu. Ya. Yeah. Haa. tak puas hati Tuhan bagi nikmat tersebut. Tak bagi. Kedai orang tu tak berjaya, tu kedai makan dia berjaya pun bagai. Masya Allah, tabarakallah. Dia kena nikmat Tuhan bagi keselian hambanya. Jadi dia tak puas hati. Ya? dia kedekut Atau kita kata apa? Bercita-cita agar nikmat tersebut Allah Ta'ala tarik. Bankrupt. Dia kata yes. yes. Dia kata. Puas hati aku. Pada waktu bankrupt. Bila orang tu berjaya, kecil hati, iri hati. Marah. ada dada. Ya? Tapi bila orang tu gagal, dia rasa puas dan terhibur. Oh, apa dia? dia. Senyum je. Ngengkar jalan, oh bahagianya. Gagal orang tu, Tuhan tarik nikmat daripada yang muka. Itulah deng. Dengki. Ha, itu, awak lah umrah berapa kali, sembilan kali. Kalau dengki, apa pahala umrah aku laku. Nabi kata, mom, mom. Orang yang dengki, dengki deng itu akan makan, membakar. Kebaikannya seumpama api membakar akan kayu, api. Ya, yeah, kayu api. Habis Ya Sekiranya yang, yang tu Ustaz Dia yang mana Ha? masuk zakat Dia nyimpan musuh je ke Ataupun dia Sekali dengan perbuatan Segala-gala dengki Belum perbuatan lagi Perbuatan tu oh, adalah Lagi teruk tak, Itu tak, saya kata Dengan selesai Dengki yang tak tamu Baru Ha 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 Ayat yang tu, Ustaz Dengan pembuatan Dengan perbuatan Ya Itu dia kata The next level Itu dengki oh, peringkat yang Seterusnya sampai dia sanggup bertindak untuk menghilangkan nikmat tersebut. Ini bawa ha. dia, ha. dia, dia, dia hati tadi. Ha, ha, le ha, le Level yang pertama dia simpan dalam hati je. Hati je. Dia level dia pendang ni rasa marah. Dah jana dah mana pahala kita. Ha, jana dah pahala kita. Level ha. pertama ha. dia tak puas ha. hati ya Tuhan bagi dia. Level yang kedua dia mula bertindak supaya hilang nikmat tersebut daripada seorang hamba Tuhan. Ha. Nampak? Oh. Dia mula bertindak dah. Dia ada plan dia. Hmm? Okay, lagi. Nabi SAW bersabda. Itu ya. La tahasadu wa la tabagadu wa la tadabaru. Maksudnya, janganlah kalian saling iri hati. Tak boleh iri hati. Sebenarnya bila kita tak puas hati pada satu orang diberi nikmat tu, sebenarnya kita tak puas hati dengan Allah. Allah. Sebab Allah yang bagi. Ha. Nah. Allah bagi dia kaya, Allah bagi dia cantik, Allah bagi dia berjaya. Ya. Bila kita tak puas hati, oh, apa ni? Yang kita tak puas hati itu adalah Allah. Sebab tu Nabi kata, la tahasadu. Jangan berdengki antara satu sama lain, iri hati. Wala tabaghabu. Jangan membenci dan menyebarkan kebencian. Ya. Marah orang ni, marah orang tu, ya. Marah dia kerjanya. Lagi, wala tadabaru musada tadabaru jangan saling membelaki tadabaru tu dubu, dubu. jangan menduburi bukan itu membelakangi maknanya jangan boy boycott ya mana tak tegur siapa sebagai tanda bermusuh ya tak tegur siapa uh, lepas sembahyang baris dia nak nak sadang tak sampai ke member yang kita tadabaru tu Buat tak nampak je lah. Sikit je kan. Buat tak nampak je pandang. Pandang, pandang tak? Boleh, boleh. Okay. Wala tadabaru, la tahasadu, wala tabaradu, wala tadabaru. Jangan tadabaru, membelakangkan. Tidak bertegur siapa. Tiga hari, jangan tak bertegur siapa tiga hari. Dah. Uh, tentang uh, apa tak berkawan dan cerita tak bertegur dan cerita ya yeah? contohlah kita ada krisis dengan dia dan sebab tak bertegur tak nak berkawan dan cerita dah sebab dia ni toksik contoh ya ha uh, tak dapat sangat uh, dia tinggalkan di belakang uh, tak apalah tapi janganlah sampai kita tidak bertegur sama-sama muslim maksud saya adalah dan dia bagi salam jawab ya. jawablah apa tak nak jawab itu paling kurang lekeh mana waktu tidak bertegur ha uh, tidak, tidak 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 bertegur siapa kan okay? ha uh. Hari ni saya bagi salam tak nak jawab. Mumpak kat sungai. Assalamualaikum. Mumpak tak nak nampak je. Wadah. Wadah je. Hari ni memanglah ada sikit. Kelas sikit. Ya. Haa. Uh, <laughs> saya nak buat sebelah dia. Assalamualaikum. Mumpak tak dengar je. Oh. Ya jangan. Gitu. Okey memanglah awak tak nak kawan kau lah. Ya, awak ada kes kau Awak ada buat salam kawan. Dah Kawan kalau pergi sana, awak tak nak jawab. Lepas dia, awak pergi sana, kawan tak nak jawab. Sebab awak yang sana. Pada dia, kita yang salah. Ha, yang begitu. Jadi, jawablah salah. Paling kurang menunjukkan kita masih ada ukhwah Islamiah, silaturahim. Beradang, kekuluki hilir, berkawan, rapat macam duduk lah. Ha, kan? Tapi kalau kalau bagi salah, jangan tak jawab. Ini panggil, wala tada baru. Jangan tidak tegur siapa. Ini hadis sahabat Bukhari Muslim. Hal ini, dilarang kerana di dalam iri hati akan melahirkan bahaya pada para penyandang ha sifatnya orang yang memiliki sifat <coughs> iri hati yang sebahagian darinya bahkan mengarah kepada pembunuhan ha ah, betul ya ha, siapa iri hati iri hati pada siapa siapa bunuh tu siapa mula-mula sejarah dunia Ayy. Kabil ah, Kabil yang nah, terbalik balik. Kabil, kabil membunuh ha? Habil. habil. Sebab tu dia kata dosa pertama makhluk sesama makhluk adalah dengki. Sebab dengki lah Kabil membunuh Habil. Ada dua sebab Kabil membunuh Habil. Satu syariat Nabi Adam adik-adik boleh berkahwin. Tapi kahwin silap. Mana tak boleh kahwin dengan keluar dengan dia sebab hawa ni lahir kembar laki perempuan. Kembar laki perempuan. Kembar laki perempuan. Kembar perempuan. Kobe ni dia ada adik perempuan cantik kembar dia. Kobe nak kahwin dengan adik beradik dia dan syariat Nabi Adam tak boleh. Boleh kahwin adik beradik tapi tak boleh kahwin kembar. Boleh kahwin adik beradik. Dan mana ada manusia lain? Tak ada manusia. Ini cerita awal sejarah manusia. Dia Kobe nak kahwin dengan anak, -anak dengan adik kembar dia, pasang dia. Jadi ya, memang tak bolehlah syariat waktu tu. Jadi Habil yang kahwin dengan adik Kobe dapat yang comel. Pada pandangan Kobe. Nah. Satu lagi bila peristiwa korban. Habil korban kibas. Kobe pula dia nak korban buah-buah sayur-sayur. Mana terima Tuhan? Dia letak sepelayu gitu je. Ya. Jadi Kobe yang diterima. Jadi dia deng dengki. Dengki punya pasal apa? Membawa kepada? Pembunuhan. Oh, ah. قد ila al القتل والعياذ بالله yang membawa kepada pemunuhan semoga Allah Taala melindungi ya. inilah dosa pertama uh, makhluk sesama makhluk ya. dosa pertama makhluk sesama makhluk. boleh insyaallah obat sikit lagi lah. obat Penyakit dengki adalah mematahkan nafsu keinginan jiwa dan membunuhnya. Bunuh apa ni? Nafsu. nafsu. Sampai mati hingga dada menjadi lapang sebab kita ni bernaf nafsu. nafsu. Oh, Allah Taala bagi Cairo berjaya dalam pertanian. Untung ratus ribu. Kita Tuhan tak bagi walaupun kita usaha pada hemah kita sama saling tak tumpah copy paste duplicate Cairo punya kaedah. Tapi dia berjaya, saya tak berjaya. Dah. Kita pun bernafsu. Ke, berkeinginan jiwa. Untuk sama macam Cairo. Sehingga bila Cairo diberi perkara tersebut. Kita dah tak puas hati. Kenapa nafsu kita? Kita nak macam dia. Cuma Tuhan tak izin. Cairo izin. Kehendak diri kita tu. Nafsu mana? Kehendak jiwa. Jadi kena bunuh nafsu tersebut. Tak apalah ini bahagian saya. Itu bahagian dia. Saya tak berjaya, dia berjaya. Rezeki dia. Jangan kena kot ni Tuhan kepada sekalian hamba. Saya tak dapat, saya pasrah, saya redha. Jangan bernafsu untuk mendapat sesuatu yang bukan milik kita. Ya. Ha, ini kena kita tuan kata apa? Uh, patahkan nafsu, bahkan membunuh nafsu itu sampai hati menjadi lapang. Tak apalah. Saya tak dapat, tak apa. Itu rezeki dia, saya, saya rezeki saya. ada tempat lain rezeki saya. Sudah. Ya. Ha. Lalu membaiki akhlak hingga mencintai manusia secara total. Oh, baru bahasa ni total ni orang putih lah. Total secara ke keseluruhannya. Sayang dia. ya yeah. Dan tak di muka bumi ini siapa pun yang dibenci. Ha, betul ciri-ciri seorang orang, orang Tuhan, wali Allah adalah dia tidak pernah membenci sesiapa pun walau itu musuhnya. Nah. Tambah tak ada tanjak ataupun tak ada bakat pun untuk kita benci. Semata-mata untuk dia dapat nikmat kita benci pada dia. Patutnya dia, dia tak boleh jadi modal untuk kita benci dia. Sabit Tuhan bagi dia, awak benci dia. Patutnya bukan sebab tak jadi modal pada awak untuk buat modal benci dia. Itu dah memang rezeki dia. Ha. Sampai tahap begitu sekali. Tak? Okay, rezeki masing-masing. Rezeki masing-masing. Tuhan bagi dia yang tu dia tak bagi kita, tak bagi dia yang macam dia bagi kita. Maksud saya adalah uh, mungkin Tuhan bagi dia berjaya dalam pelajaran tapi keluarga kita tidak berantakan sehat-sehat. Ya, -sehat. nah, tapi dia ada masalah keluarga, dia sudut duit, mungkin dia menang. Bila sudut kita pula, keluarga kita tak ada sakit-sakit teruk. Nah, keluarga dia ada sakit. Nah, nah, tak gaduh nak beli orang tu, membela orang ni. Contohnya saya bagi ya. Uh, nah, Tuhan mesti mungkin bagi dia cantik tapi Tuhan tak bagi dia puak ibadat. Macam keluarga kita. Keluarga kita pakai malam-malam bangun tahjud. Uh, ha, pakai cantik belaka anak-anak dia. Tapi soal ibadah, ibadat. Kelaut. Kelaut. Kita Tuhan bagi dengan badan. Satu hati. Ya, isteri puasa. Isteri isteri kami puasa beramai-ramai. Keluarga dia tak ada. Ha, mana untung tu? Ha, jadi kena pandang baik. Sisi baik. Nampak Allah Ta'ala bagi itu dan ini tak bagi itu dan tak bagi ini ya. Cakap benda ni sedap eh? Ya? tapi mem mempraktikkan, mempraktikkan, mempraktikkan sangat susah. Ya. Tak apalah. Kita belajar teori untuk kita praktik. Macam mana nak nak praktik kalau teori pun tak tahu? Tak. Jadi kita belajar teori untuk kita praktikkan insya-Allah. Nanti kita akan bincang lagi berkenaan dengan sifat ni eh. Ya? Sifat apa ni? Iri hati. Dipanjang lagi ni eh. Ya? Dia kata berasa berat terhadap kenikmatan yang didapati oleh seorang muslim dia rasa bekyat hati buat dada orang kata terasa hati Tuhan tak bagi dia Ya. Ha. Dia memang ada sifat yang ada Ha? Kalau kita tengok orang tu Kenapa orang bagi dia ha, Kita nak Itu. hati hatinya tu Siapa-siapa pun ada Jangan cakap lah dia kan? Dia, dia, Kenapa dia, Tuhan bagi dia, dia, tak, dia. tak bagi dia, saya Dia, dia lalu <laughs> <Tepat dia. laughs> Dalam <Dangan, laughs> Etikot kita Walaupun kita sakit, walaupun kita kerja biasa, walaupun kita tak cantik, walaupun kan anak kita sekian, atau isteri kita sekadar tu, suami kita sekadar tu, itulah versi terbaik diri kita. Betul? Ya. Kalau Tuhan bagi selain daripada ini, Entahkan kita jadi rupa Tuhan. Ya. Entahkan kita jauh daripada Allah Ta'ala. Ini adalah versi kita yang terbaik. Ha. Sebab setiap detik detik ke, Allah Ta'ala mentajalikan, macam-macam menzahirkan keadilan dia. Walaupun sakit, Of course, walaupun sakit, Memang ada. Kata guru saya, kalau Tuhan tentukan kita sakit demam pening kepala, sakit perut, sebenarnya Allah ta'ala nak bagi badan kita de detox, detox, detox. Detox. <tuk> de <-tox. tuk> ya. <Yeah>? Okay, detox. <tuk> kalau tak kena detox tu, kalau tak kena tu, tu tak tu tak, one day, tu tak apa? Oh, ni cancer, set tiga. Tak, nah, tak pernah sakit dia ke yeah. apa? Ah, Tiba-tiba saya sakit, pok, pak, sedemuk. <tuk> cancer stage 3 dia kata Kita kena baik sangka dengan Tuhan dan Tuhan bagi pening kepala perut lemah sikit demam sikit semua sikit badan kita tengah detox ya maksud so, saya adalah guru saya kata bila kita sakit sikit sebenarnya Tuhan mengelakkan sakit yang lebih besar kena baik sangka dengan Tuhan jangan mengadu komplek ya uh, er, mengadu boleh mengadu tak boleh aduh kenapa Tuhan mengeluh aduh kenapa Tuhan buat begini ke ya aduh dia tahu dia Tuhan kita. Dia tahu apa terbaik pun. Daripada... Tuhan kata, siapa tak sabar ujian aku bagi, tak reda aku tentu aku tentukan kepada dia. Falyal tamis rabban siwai. Falyakhruj min ardi. Ya, maksudnya. Siapa tak sabar ujian aku bagi, tak reda aku tentu aku tentukan dia. Sakit misalnya contoh. Falyal tamis rabban siwai. Sila cari Tuhan bagus pada aku dan keluar pada bumi aku. Ha. ha. Ada ada Tuhan bagus pada Tuhan ke? Macam kita kata Tuhan tak Panik, tak pandai tak saya sebab saya jadi sakit. Ha. Dan begitu. Tuhan tentukan tu yang terbaik untuk diri kita. InsyaAllah. Ya. Yeah. Terima mm. kasih ya kawan-kawan. ramai amai tengok ni. 21 orang ya. Eh. Terima kasih. Dah cukup lah ya. Dan nguak ada 2-3 dah tu. 20 orang dah. Ha? Ha, kita sekarang ni tak apa ramai tu tiga lima orang tapi online ni ramai ya. Eh. Terima kasih ya sahabat-sahabat.

أنصونا صلوا شنا جل شنا مسلونا نسلطون المسلمين قرمة من أنزلت عليه سورة الفاتحة ترفتها بتوء عن تسبه كفاره دام سورة العصر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مزيد مالك مرحباً بك مرة أخرى مساء يوم السبت Ada, Boleh. Duduk, duduk. Hah? Berontor. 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 Ah, Berontor. <laughs> <laughs> Eh tebaga tu nak eh jangan tercan-terandang sangat eh. Boleh. Yoklah saya.